Encik Amin. Okay, selamat datang ke program PBB. Sebelum kita mulakan sesi temu kita hari ini, boleh tak Encik Muhammad Amin terangkan sedikit tentang diri sendiri? Nama, asal dari mana, umur. Assalamualaikum warahmatullahi. Nama saya Muhammad Amin bin Abdullah, berumur 45 tahun. 46 lah tahun ni, belum sampai birthday lagi lah. Berasal sebenarnya dari Kelantan, tapi saya sudah menetap di Selangor lebih kurang 30 tahun ataupun mungkin lebih. Saya bersekolah di sini. Saya seorang accountant by profession, dan dah melibatkan diri dalam dunia bisnes sejak lebih daripada 15 tahun yang lepas. Ini juga Alhamdulillah. itu yang boleh buka. Ini bukan bisnes pertama saya. Bisnes pertama saya sebenarnya lebih kepada bidang oil and gas, perkapalan. Macam mana datangnya idea nak namakan tempat ni Dusun Suku Abat? Sebab nama quite interesting lah. It provokes kan orang punya interest nak tahu why. Terima kasih. Yang sebenarnya memanglah dari segi usia tempat ini pun baru lagi, dalam 20-30 tahun. Memang baru suku abad. Okey. Yang keduanya, yang mana bagi saya lebih signifikannya ialah apabila kami membuat keputusan untuk pindah dan duduk di sini. Sebab dulu kami cuma ada rumah hinggap di sana tu. Kami datang sekali, 2 kali seminggu. Tapi bila fikir-fikir balik, memang dah jatuh cinta dengan alam sekitar, dengan tempat yang ada kolam, ada ikan, ada pokok buah, ada ternakan. Jadi kita mengambil keputusan untuk terus pindah di sini. Bila pindah sini, kita tukar alamat, kita tukar daftar mengundi. Bila pergi tukar daftar mengundi, tengok dia punya cawangan mengundi itu keluar alamat Dusun Suku Abat. Jadi nama tu memang dah ada dalam SPR. Jadi kami kembali ke sini dan bertanyakan dengan orang-orang tua di sini, di manakah Dusun Suku Abat? Dia kata tak tahu. Jadi sebenarnya SPR kata inilah Dusun Suku Abat. Jadi kita mendapati nama itu belum digunakan oleh mana-mana orang, dan nama itu sudah berdaftar dengan SPR dan berdaftar untuk alamat kami. Jadi kami punya alamat berdaftar sebagai pengundi Dusun Suku Abat. Lalu kita pun terus adopt lah nama tu sebagai nama tempat ni lah. Maknanya sebelum buka lah Dusun Interior ni kan, memang dah beli tanah ni. Memang dah buat rumah lah kat sini. Betul. Lepas tu memang keluasan tanah ni besar mana? Keluasan tanah ni 2 ekar lebih. Yang sebenarnya kami beli dah agak lama lah. Dah berbelas tahun lepas. Masa tu harganya pun murah lah. Okay. Jadi kami dulu tak duduk sini. Kita cuma datang sekali, 2 kali seminggu. Tetapi saya sebagai datang seorang-seorang ni selalu kerap lah, sebab memang dah suka. Kadang-kadang tu petang-petang je balik kerja, kita lari sekejap singgah sini. Dia merupakan satu dulu tanpa rumah, tanpa structure ni, dia merupakan satu natural environment yang ada kolam ikan, yang ada pokok-pokok, yang ada binatang ternakan. Jadi bagi saya sebagai secara peribadinya, itu merupakan satu terapi. Jadi apabila kita sebagai entrepreneur, businessman, kita banyak tekanan kerja dan banyak masalah di office yang kita selalu fikir. Kadang-kadang kita menyelesaikan sebahagian besar daripada masalah itu di sini, dari sini. Kita mendapat tempat yang tenang begini sambil-sambil dengar ayam berkokok kan. Dapat berfikir dengan jelas, dengan lancar, dan terus memberi penyelesaian kepada apa yang berlaku lah. Dengar bunyi air kiri kanan, dengan bunyi air kiri kanan, dengan breathing air, dengan suasana pokok-pokok yang dah besar, bekalan oksigen pun banyak kan. Jadi alhamdulillah, secara peribadinya dia memberi satu manfaat yang besar kepada saya lah. Itulah struktur tinggi kan, angin nak lalu pun clear. Memang tak terasa sekarang. Jadi peringkat awal dulu, apabila kita dah mula suka, kita buat satu rumah hinggap, rumah kayu yang nampak belah sana tu. Selepas beberapa tahun, kita kata kita semakin suka dengan tempat ni. Lalu kita ambil keputusan untuk buat rumah di sini, terus duduk sini. So masa datang duduk kat sini, kolam ikan ni memang sedia ada? Ke korek buat new ones? Memang dah ada, tetapi tidak structured.
Tidak structured, maknanya bekalan air itu memang ada sebab kita tak jauh daripada empangan Tasik Subang. Jadi aliran air yang semula jadi itu kita ada anak-anak sungai. Contohnya sebelah tanah saya ni memang ada anak sungai. Jadi bekalan air cuma kita structurekan dia lah, kita alirkan dia, kita buat dia punya laluan, kita buat dia punya sistem dia. Maknanya sekarang ni air mengalir masuk kolam pertama, overflow kolam kedua, kolam ketiga, kolam keempat dan kolam kelima lah. Jadi kita punya kolam alhamdulillah semuanya mendapat air yang mengalir. Bagus. Dia berbeza dengan kolam air stagnan dari segi rasa ikan, dari segi bau ikan, dari segi kesedapan ikan, dari segi manisnya kurang ataupun lebih ikan. Jadi kita mendapat manfaat daripada faktor semula jadi. Cumanya buat masa ni kita belum lagi membuat itu untuk skala komersial. Kita lebih kepada own consumption sajalah. Sebenarnya ada satu kawasan macam gini dengan suasana kampung ataupun suasana yang macam lebih kepada outdoor di dalam daerah Petaling, sesuatu yang is an achievement lah. Sebabnya kalau kita nak dapat ke tempat macam gini ataupun jauh lebih lawa banyaklah, tapi mungkin kena travel 2-3 jam pergi ke mungkin di Lenggong, Perak, mungkin di Raub, Pahang, tempat yang jauh lebih cantik, lebih sempurna. Tetapi in term of practicality-nya agak sukar lah sebab kita nak kena commute berjam-jam kan. Kalau di sini ni walaupun bendanya lebih simple, tapi saya menikmatinya dengan keadaan setiap hari. Memang kita dari sini hari-hari kita buka, kita tengok itik di sana, ayam di sini, rusa di sana, kambing di sini, begitulah. Jadi in term of utility tu kita lebih mendapat manfaat walaupun dia punya setup tu lebih kepada biasa sahajalah. Jadi berbalik kepada bisnes kepada Dusun Suku Abat ini, by itself it becomes a business unit. Dia ada its own attraction. Contohnya kita dengan tempat yang cuma 2 ekar lebih ni, tapi dengan kedudukan di Klang Valley, dia sebenarnya memberi akses yang mudah kepada orang ramai. Okey. Lepas tu apa yang kita offer tempat ini, kita ada 3 aspects, 3 main features. Yang pertamanya kita panggil fun learning dengan elements of basic survival. Okey. Yang kedua kita ada introduction to traditional lifestyle, traditional games contohnya kan. Yang ketiganya memang yang ketiganya kategori physical activities lah, physical games lah, outdoor games lah. Yang fun learning tu sebenarnya kalau kita tanya budak-budak generasi sekarang ni, terutamanya yang di Klang Valley ni, kita tanya kenal tak buah rambutan, kenal tak buah manggis, kebanyakan jawab kenal. Kenal tak pokok manggis, ada yang mula garu kepala. Pernah makan ubi kayu? Memang pernah. Pernah tengok ubi kayu? Ramai cakap tak pernah tengok pokok ubi kayu. Jadi contohnya kalau kita exposekan modul itu kepada anak-anak, apa yang kita buat, kita bukan sekadar memperkenalkan, tapi kita bagi diorang praktikal. Kita bawa diorang, contohnya kalau modul ubi-ubian, kita akan cerita sistem ubi-ubian ini adalah sistem bekalan makanan secara semula jadi. Na'udzubillah lah, contohnya di dalam keadaan natural disaster ke tak tahulah, mungkin ada World War 3 ke apa ke, tidak ada bekalan elektrik, bekalan makanan susah, jadi perlu menciptakan sistem bekalan makanan sendiri. Ubi-ubian ada satu sistem yang baik, sebabnya contoh ubi kayu lah, bila kita pacak batang ubi 3 bulan 4 bulan dia dah mula keluarkan buah. Kalaulah kata pada masa itu memang kehabisan makanan, itu pun dah boleh makan, dah boleh mengelakkan daripada kebuluran. Katakan tidak ada masalah bekalan makanan, kita boleh jadikan itu sebagai sistem simpanan semula jadi. Sebabnya dia duduk dalam tanah, dia bukan busuk. Kalau kita letak dalam air, memerlukan bekalan elektrik yang berterusan. Kalau tak ada bekalan elektrik, dia rosak. Dalam tanah itu dia terus hidup dan membesar. Bila diambil, dipotong, kita tanam balik. Jadi sistem itu boleh berulang-ulang. Kalau tak diambil sekalipun, selepas katalah setahun setengah tak diambil, buah dia akan busuk, tapi buah baru akan keluar, ubi baru akan keluar. Jadi apa yang kita bagi tahu generasi young generations ni, kita bagi tahu dia orang, okay, this is the theory. Itu sana ada pokok ubi. How do you stay alive supaya tak lapar?
Okey. Jadi kita akan bawa dia, kita akan bagi dia rasa macam mana korek ubi, kita akan bagi dia tengok dalam tanah macam mana kedudukan ubi, macam mana untuk korek supaya tidak merosakkan ubi. Lepas tu kita akan ajar dia cara nak potong ubi, nak bersihkan ubi. Lepas tu dia kena belajar cara menghidupkan kayu api tradisional. Sebab masa tu kita assume mungkin bekalan elektrik tak ada, dapur gas, bekalan gas pun mungkin habis. Jadi dia perlu belajar juga menggunakan balik teknik-teknik yang tradisional. Jadi kita memang ada bekalan kayu api, tempat untuk buat barbecue, tempat untuk menghidupkan unggun api di belakang sana. Lepas ni kita boleh tengoklah. Jadi dia kena belajar macam mana untuk menghidupkan unggun api, lepas tu macam mana untuk masak menggunakan kayu api. Lepas tu bila dah masak tu, dia kena merasalah apa yang dia makan, apa yang dia masak. Sama juga dengan modul ikan. Kita kena bagi tahu dia orang ni, ini air, dalam air ada ikan. Macam mana untuk awak tidak mati kelaparan kalau berlaku keadaan natural disaster ke, macam earthquake ke, na'udzubillah lah, perang dunia ketiga. Itu satu benda yang kita kata tak mungkin berlaku, tapi sebenarnya kebarangkali tetap ada lah. Okay. Kita akan cerita dekat dia macam contohnya teknik mengeluarkan ikan. Salah satunya memancing. Bila memancing ini, kita sebenarnya bukan sekadar bercerita mengenai macam mana nak pancing. Kita akan bagi tahu dia proses, kemudian kita bawa dia mencipta, membuat joran. Kita bawa dia, kita ajar pilih ranting pokok ke, ranting buluh ke, kita akan potong sama-sama. Kita akan bersihkan, kita dapat batang untuk joran. Lepas tu kita ajar teknik ikatan mata kain. Teknik ikatan yang mana mungkin cuma satu teknik, tetapi teknik itu yang cukup kuat yang dia boleh gunakan sampai bila-bila. Lepas tu kita akan bawa dia orang pergi cari umpan secara natural. Cari cacing lah sebenarnya, ataupun cengkerik lah. Lepas tu kita ajar dia memancing. Dah mancing tu, dia dapat ikan, macam mana untuk membersihkan ikan. Dia kadang-kadang ni budak-budak benda tu hidup. Nampak macam senang tu, tapi nak sentuh, nak pegang tu sebenarnya tak ramai yang boleh sentuh dan pegang ikan yang tengah hidup di mata pancing. Kalau kaki pancing yang memang dah biasa, tak apalah. Sekarang ni fokus kita adalah kepada generasi yang baru nak belajar mengenal dunia ni. Jadi kita akan ajar dia macam mana nak keluarkan ikan daripada mata pancing. Kita akan ajar dia macam mana untuk menyediakan ikan untuk dimasak dengan cara paling basic, iaitu potong perut, buang dia punya perut saja. Sisik tak buang, sirip tak buang. Dan kita bersihkan ikan itu, dan kita ajar dia untuk hidupkan api tu balik, unggun api. Dan dia kena masak ikan tu dengan teknik barbecue yang basic lah. Sama ada ikan tu kita cucuk dengan kayu, dia kena pegang dan pusing-pusing, ataupun kita lapik dengan dawai ke. Okey. Jadi bila ikan tu dah masak, dia kena belajar membuat perencah yang basic, yang semula jadi. Kita akan kenalkan ini pokok limau nipis, ini pokok limau purut, ini pokok lemon, yang mana satu awak boleh ambil untuk buat perencah. Jadi kita perencah yang basic adalah garam, limau. Kalau dia nak pedas sikit, dia kena pusing-pusing cari pokok cili lah. Jadi tempat ini kita ada lebih daripada 100 jenis pokok, dalam 20 jenis pokok yang boleh digunakan sebagai ulam. Jadi kita boleh kenalkan kepada anak-anak ni jugalah. Sama juga dengan model kelapa. Kelapa ni sebab kita memang ada pokok kelapa, kita ajar 3 basic sahaja sini, iaitu ubi-ubian, ikan dan kelapa. Kelapa ni sebab dia memang mudah didapati dalam cuaca kita Malaysia ni, dalam iklim kita ni, pokok kelapa ada di mana-mana. Jadi kita nak ajar dia orang macam mana untuk menjadikan ini sebagai satu sumber makanan utama. Jadi kita kenalkanlah dengan the anatomy of coconut lah. Selain daripada itu, kita bukan sekadar kenalkan, kita akan exposekan dia orang dengan cara menarik buah kelapa. Kita tunjuklah alatnya apa, alat yang tolak tarik. Jadi bila dia orang dah tarik kelapa tu, sebelum tu dia kena pilih lah mana yang boleh tarik, mana yang putih kelapa, mana yang pemban kelapa, mana yang kelapa muda, mana yang kelapa hijau tua, mana yang kelapa tua. Jadi kita akan bagi tahu untuk setiap kategori itu ada dia punya advantage dia, kegunaan dia untuk apa. Selain daripada itu, dia akan mula belajar menarik. Bila kelapa dah jatuh, dia akan belajar kupas kelapa menggunakan orang kampung panggil chop, yang tradisional, yang tegak macam gini tu, besi, batang besi tu. Ataupun benda tu kita boleh bagi penerangan macam mana nak buat benda tu. Pakai kayu pun boleh, kalau lah kata tidak ada bekalan besi ke apa kan. Jadi dia akan belajar kupas kelapa dengan benda tu. Dan juga kupas kelapa dengan menggunakan gunting besar tu, gunting kelapa tu. Dah tu kita akan ajar macam mana potong kelapa supaya terbulat dua.
terbelah dua yang bulat yang sama tu kan, yang perasaan macam di kedai-kedai tu, dan dia akan berpeluang untuk kukur kelapa menggunakan kukur tradisional yang duduk tu. Macam nenek-nenek kita di kampung dulu tu yang duduk tu. Dan bila sebenarnya bukan masalah cekap tak cekap, ini masalah nak memberi satu teori dan juga praktikal supaya dia rasa aku pernah buat. Jadi kalau berlaku suatu keadaan nanti dia orang memerlukan untuk buat ni, dia orang dah ada idea nak buat. Bukan masalah cekap tak cekap. Itu bukannya kita nak jadikan dia orang peniaga kelapa ke apa ke. Kan kita nak memberi dia orang survival skill. Okey. Jadi kalau kita buat modul tadi bersambung-sambung, jadi kelapa itu pun boleh digunakan dengan ubi yang dia orang rebus tadi. Dia makan ubi untuk pencecah ubi kan. Modul yang ketiga tadi, modul yang kedua tadi mengenai traditional games. Kita macam generasi dia orang ni generasi gadgets, generasi modern equipment, modern technologies ni. Jadi kita nak kena kenalkan balik dengan dia orang kepada apa yang atuk nenek dia orang dulu main lah. Contohnya main ting-ting, hopscotch. Contohnya kita ada terompah gergasi, terompah gajah, bowling kelapa, rebut tiang, main capte, main congkak, main sahiba kan, benda-benda yang tradisional, sepak raga bulatan, gasing kecil, tutup botol, batu seremban. Ini semua yang generasi dulu lah duk main benda ni. Tapi bukanlah kata kita itu menambahkan skill kehidupan apa-apa, tapi cuma itu memberikan sedikit pengalaman lama yang boleh menceriakan kehidupan dia orang lah. At least pengetahuan dia orang bertambah sikit lah. Macam yang giling tu dia orang boleh guna ke? Kita explain je lebih kepada display. Batu giling, batu kisaran, cangkul lama, gergaji kayu, itu memang bergenerasi namanya. Dia punya pemegang semua selir kayu. Wood clamp, chain link, lampu lama, itu semua alat-alat zaman dulu lah. Ini mesin padi zaman dahulu. Itu yang ini mungkin dah berusia lebih 100 tahun lah. Ini yang pakai kayu yang ditumbuk kan. Yang itu pun sama juga dengan kayu tumbuk. Okey, yang ketiganya adalah outdoor games. Outdoor games lebih kepada untuk budak-budak ni mula mengambil sedikit cabaran lah. Contohnya kita ada mini fly fox. Dia bukanlah panjang, tetapi untuk budak-budak sebagai first experience itu satu permulaan yang baik lah. Maknanya dia boleh belajar encounter dia fears kan, fear of height, fear of flying, fear of water. Jadi kita punya environment selamat, insyaAllah. Airnya pun cuma baru dalam area situ baru 2 kaki. Maknanya budak-budak selain daripada pakai life jacket apa semua ni, insyaAllah dia selamat lah. Jadi kita mendapati ramai budak-budak yang berjaya mengatasi perasaan takut apa semua tu, dan dia mula-mula memang takut. Lepas tu kita tengok selepas setengah jam, selepas 1 jam dia dah mula ulang. Kita tahu dia seronok. Betul, kita ada juga rakit kecil di sana sebagai first experience untuk budak-budak mengenai buoyancy. Kita generasi diorang ni kebanyakannya membesar sentiasa di atas hard surface, tidak pernah duduk di tempat yang ada buoyancy kan. Kalau di kampung dulu memang mudahlah, cucu-cucu dia atuk-atuk akan bawa ke sungai, ke laut, ke jalan memancing ke apa ke. Jadi diorang dah mula belajar daripada awal. Tapi generasi sekarang ni mungkin tak berpeluang. Jadi sini pun kita ada satu tempat yang diorang boleh gunakan sebagai first experience untuk buoyancy lah. Kita ada satu sistem rakit kecil itu yang mana diorang boleh belajar menggunakan dayung pun boleh, tarik macam traditional rakit pun boleh pakai tali, kita ada tali, ataupun tolak pakai galah pun boleh. Secara tradisionalnya begitulah rakit dioperasikan. Selain daripada tu, tempat kita ni juga boleh jadi tempat Dusun Suka Abad ni juga biasa orang datang untuk buat family day. Kita kaji balik, rupa-rupanya kita menempati satu market segment, iaitu tempat untuk berkumpul. Ramai orang yang duduk di Selangor, Kuala Lumpur ni sebenarnya mungkin asalnya daripada kampung, daripada Johor, daripada Kedah, Kelantan, Perak. Mungkin 5-6 adik-beradik kesemuanya ataupun majoriti yang berada di Selangor. Jadi bila nak berkumpul balik, nak sesaja masak-masak kenduri sesama adik-beradik, sesama sepupu kan, memerlukan tempat.
nak balik kampung sana, perjalanan balik dan datang balik sini mungkin dah 2 hari. Jadi dia kata daripada bazirkan 2 hari itu, lepas 1 hari lagi nak kemas rumah. Kalau ada lagi rumah pusaka kan. Kadang-kadang rumah pusaka pun dah roboh. Nak buat di rumah masing-masing di Kuala Lumpur, di Selangor ni, kadang-kadang kebanyakannya duduk di kondominium, duduk di rumah teres, duduk di taman perumahan kan. Jadi tempat ini merupakan satu alternatif untuk dah berkumpul, duduk-duduk, main masak-masak, boleh masak secara tradisional pakai kayu api. Memang kita sediakan dapur gas apa semua jugalah. Tapi sebagai untuk menghidupkan balik pengalaman lama itu, kita memang ada dapur kayu, kita ada bekalan kayu api, kita ada tempat yang boleh diorang duduk bersila, potong sayur, potong ikan, potong ayam, masak ramai-ramai, makan secara kampung. Pada masa yang sama, anak-anak boleh beraktiviti. Dan macam mana facilities yang terdapat di dalam kawasan homestay ni? Okey. Kita ada padang multipurpose yang boleh digunakan sebagai tempat aktiviti ataupun paling-paling kurang pun tempat parking. Dan juga kita ada unit kediaman. Kita boleh accommodate 50 packs at one single time. Kalau ke one to one bedding lah bang. Tapi kalau untuk program contohnya family day ke apa saja, lebih ramai tetamu yang boleh masuk lah. Sebab mungkin katil queen tu budak-budak sampai 3 orang kan. Okay. Lepas tu kita ada open hall tempat gini yang dikelilingi oleh air. Kiri kanannya air, ada bunyi air, ada boleh nampak sedikit packs dengan open air, green view. Okay. Lepas tu kita ada dapur kayu. Kita ada dapur kayu, tempat dia orang untuk belajar ataupun untuk belajar memasak menggunakan secara tradisional tadi. Kita ada, selain daripada itu, kita ada outdoor shower, kita ada tree house, kita ada telaga mandi untuk mandi perigi. Kita ada juga swimming pool untuk anak-anak belah sana, dan games kita ada banyak juga lah. Yang tradisional tadi, contoh kita ada hopscotch, tenteng tadi, tumpah gajah, tumpah gasi yang saya sebut tadi lah. Tapi untuk permainan lain pun kita ada pingpong, trampolin, dart. Lepas tu yang belah sini tadi kita ada fly fox, ada rakit, kita ada tempat memancing. Sebenarnya skills tadi tu termasuk juga menjala, membubu. Kita ada jala, kita ada bubu jugalah. Tapi tak semua orang boleh lah, sebab kadang-kadang budak-budak memang tak tahu nak tebal jala lah kan. Kalau kita ajar pun mungkin kalau mak ayahnya ada sekali dan mak ayahnya ajar, lebih bermanfaat kepada budak-budak tu lah. It's a bonding activity dengan family lah. Lepas tu kita ada indoor hall pun ada. Tapi itu pun kecil sajalah, boleh masuk dalam 5-60 orang. Cumanya kombinasi kita punya facility tadi dan space pun menjadikan kita sesuai untuk buat garden wedding concept. Kita dah ada di we were approached by few wedding planners untuk menjadikan tempat itu sebagai wedding in the garden, wedding in the park concept. Kita ada satu dewan yang mana untuk tetamu yang nakkan dewan, aircon apa semua boleh makan di sana. Lepas tu kita ada space untuk kemah. Jadi macam biasa, macam kenduri biasa, makan dalam kemah, bawah kemah. Dan kita ada banyak shaded area. Kita boleh macam ini, kita boleh terus letak meja dan makan dikelilingi oleh air begini. Dan kita boleh letakkan kita punya meja makan di bawah-bawah pokok, di tepi-tepi anak air, tepi-tepi kolam. Itu merupakan satu pengalaman yang baru lah. Satu mix of experience untuk tetamu lah. Dia bukan lagi sekadar datang dan duduk dalam dewan yang besar 4 segi, atas bumbung, bawah semen sajalah. Sini kita ada elemen itu dan elemen outdoor dan elemen makan minum tepi air. Jadi satu konsep yang menarik jugalah. Dia orang panggil wedding in the park ataupun garden wedding. Jadi kita mengalu-alukanlah orang-orang yang ada business idea macam gini datang talk to us, then maybe we can allow them to use our place. Okay, tengok fasiliti yang ada kat tempat ni kan banyak, ada macam-macam. Macam mana modal permulaan masa nak set up tempat ni? Banyak tak perbelanjaan yang digunakan? Yang sebenarnya kita namakan tempat kita ni homestay. Tetapi dia berbeza daripada homestay yang lain-lain yang mana orang cuma datang bermalam dan check out. Tidak, kita sebenarnya
kita bagi homestay dengan aktiviti. Maknanya contohnya orang datang sini, dia bayar untuk homestay itu, sebenarnya dia bayar untuk menggunakan pakai tempat ni sekali, facilities untuk buat dia punya games ke, untuk buat dia punya aktiviti lah. Okey. Berbalik kepada modal tadi itu, ia agak banyak lah, tetapi sebab kita bermula asalnya bukan sebagai bisnes, sebab kita memang dah ada sejak bertahun-tahun kan, jadi dia punya penambahbaikan sahajalah yang kita lakukan sebelum kita buka kepada public. Maknanya in stages semua In stages, ya. sikit-sikit. Eventually Kalau orang baru nak bermula secara sekaligus, saya ingat agak besar juga kos yang diperlukan lah. Okay, sejak 6 bulan terlibat dalam bisnes ni kan, homestay ni, ada tak alami sebarang cabaran atau masalah yang rasanya macam yang menimbulkan perasaan macam agak sukar juga buat bisnes ni? Kita menamakan itu cabaran, dan apa yang kita dapati adalah dia pun sebenarnya mengajar kita macam mana untuk melakukan kerja dengan lebih baik. Bila sebelum ni kita belum ada tetamu, bila ada tetamu baru kita tahu, okey, tetamu perlukan ini, perlukan itu. Jadi untuk next tetamu tu, untuk projek seterusnya kita tahu dah benda-benda tu semua kita dah sediakan dah siap. Jadi kita belajar macam mana orang menghadapi kesukaran mengenai parking contohnya. So the next time around, tetamu baru yang datang, batch baru datang, dia tak ada masalah parking lagi dah. Kita belajar macam mana orang tak cukup tempat untuk aktiviti contohnya. So then next time around kita sediakan alternatif. Kalau jumlah yang kecil kita boleh pakai padang dalam ni, kalau jumlah lebih besar kita boleh pakai padang kat luar sana. So kita belajar daripada Kita belajar daripada round apa yang berlaku setiap round So tu. every time ada improvement based on comment daripada guest kat sini lah. Based on comment of the guest. Tapi tak adalah macam yang sampai meninggalkan kenangan yang buruk ke apa, tak adalah. Dari segi itu adalah sedikit sebanyak, tapi tidak non major issues lah. Contohnya barang-barang hilang. Contohnya sebab kita melatih tetamu kita dengan open concept. Kita ada pantry di sana, kita supplykan food supplies. Maknanya dia orang boleh ambil drinks contohnya kan, dan kita serahkan kepada orang. Kita dah letak tanda harga apa semua sekali. Memang kebiasaannya dia orang ambil, dia akan bayar lah. Cuma mungkin ada sekali dua tu budak-budak itu kita abaikan sajalah. Ataupun kita kehilangan macam life jacket ni, ada peminat dia. Mungkin dia tengok lawa ke, ataupun mikrofon cordless mikrofon kan. Ada yang rasa ini balik buat karaoke ke. Itu kita kadang-kadang kita ada kehilangan jugalah. Jadi benda-benda macam gitu kita cuma ambil pengajaran, iaitu next time around bila ni kita pastikan ada kawalan. Kita pastikan sebelum orang balik kita check balik, okey, equipment cukup apa semua kan. Kita belajarlah sedikit demi sedikit. Okay, tadi kan kita cakap pasal cabaran ada sikit lah kan. How about pengalaman manis sepanjang 6 bulan buka? Oh, banyak. Contohnya ya, kita ada permainan tradisional, terompah gergasi. Dan kita ada 4 set. Jadi bila ada family day, kadang-kadang dia buat game macam lawan-lawan dah. Dan kita boleh tengok keceriaan bila dia orang jatuh-jatuh, ketawa-ketawa. Secara umumnya memang kita pun sebagai tuan rumah kita seronok. Okay. Contoh yang kedua, saya nak kita ada tempat menggagau ikan. Menggagau ikan ni kalau dulu pengalaman lama di kampung dulu dia sawah bendang ni sahaja kan. Jadi kita reserve satu kolam kita dan kita gantikan ikan dengan ikan haruan. Ikan haruan sebab dia tidak berbahaya lah, dia tidak berduri, gigi pun tak tajam, siripnya pun tidak tajam kan. Dan kita bagi peluang untuk anak-anak itu menggagau ikan. Kita bagi dia punya alat serikap tu, dia akan cuba tangkap ikan dengan tu, dan dia kena ambil ikan dengan tangan. Itu pun suatu pengalaman menarik bagi kita, sebab kita tengok dia orang terjerit-jerit. Ada yang dah masuk saja pijak selut pun dah mula menjerit, ada yang terpijak selut dah terus keluar, ada yang terpijak selut diangkatnya kaki dah bergantung kepada member dia sampai tak mau keluar, menjerit-jerit air. Lepas tu bila kita tengok orang tu berjaya tangkap ikan dalam raga tu, dia kena ambil ikan tu keluar, tak berjaya nak keluarkan, dia takut sebab benda tu bergerak. Jadi ini merupakan antara pengalaman-pengalaman manis lah. Lepas tu kita tengok macam mana family dapat duduk sama-sama, meluangkan masa sesama, masak-masak kenduri.
bila malam ada family yang duduk barbecue ramai-ramai kan, ada juga kumpulan anak-anak yang generasi yang muda sikit tu duduk di tepi kemah kita, ada kemah, kita ada unggun api belakang tu, dia duduk di keliling unggun api, bercerita, kadang-kadang menyanyi sikit. Itu semua merupakan kepuasan bagi kami sebagai tuan rumah. Jadi, apa impian Cik Amin? Impian saya untuk melihat lebih ramai generasi baru ni didedahkan dengan pengalaman lama, terutamanya elemen of basic survival. Bukan bermaksud dia perlu di Dusun Suku Abad, tak, di tempat-tempat lain sama. Sebabnya kita melihat sekarang ni terlalu besar gap di antara basic survival dengan real life. Anak-anak zaman sekarang ni kita mengikuti 11 tahun persekolahan, dan selain daripada pergi sekolah, dia orang ni belajar benda-benda yang semuanya teknologi. Semuanya handphone, semuanya internet. Jadi hobi dia orang pun dah berubah, tak sama macam generasi dulu lagi dah. Hobi orang dulu lebih kepada basic survival punya hobi. Hobi mencari ikan, hobi tangkap burung, hobi bertani kan. Itu semua menghasilkan bekalan makanan. Tapi hobi budak-budak sekarang ni ialah dia menghasilkan, saya tak tahulah, mungkin boleh mendatangkan duit lah, main games berjam-jam sehari apa semua kan. Tapi saya rasa mungkin segelintir sahaja daripada mereka-mereka yang meluangkan pada jam-jam sehari main game itu akan mendapat manfaat daripada game tu. Okay, sebelum kita akhiri sesi temu ramah kita untuk hari ini, apa agaknya tips atau pesanan Encik Amin lah pada penonton kita kalau ada yang berminat nak build business yang macam ni? Saya rasa dia perlu bermula juga dengan passion. You will have to have passion. Then you would conduct the affairs of your business with your heart as well. Barulah dia, setiap cabaran yang mendatang itu kita rasa adalah satu benda yang mudah kita kena hadapi saja dan selesaikan saja. You take it as a learning challenge kan, Dia kena ada passion. Saya bisnes lain, tapi ini sebenarnya hobi saya, passion saya. Tapi apabila anak-anak dah besar, kita decide untuk jadikan ini juga sebagai second business lah, I would say second business lah. Jadi bila kita ada passion, setiap cabaran yang mendatang tu kita hadap dengan rasa yang hati yang terbuka lah. Dan insyaAllah kita berterusan, kita boleh orang panggil the business will go on lah, sebab kita ada that passion. Kalau nak ikutkan semata-mata bergantung kepada ini sebagai pendapatan semata-mata kan, kadang-kadang ada bulannya sibuk, tetamu tak berapa ramai. Contohnya bulan 1 kita tamu pelajar mula balik ke sekolah apa semua kan, jadi kita cuma ada tamu during the weekends. Still good enough for us lah. Tapi kalau ada kawan-kawan yang berminat untuk buat benda macam ni, yang pertamanya dia memerlukan sedikit modal lah. Yang keduanya perlu ada passion. Kalau tak minat, saya rasa agak susah lah. Sebab kalau awak tak minat memancing, macam mana awak nak tahu memancing tu seronok? Kalau awak tak minat contohnya masak pakai kayu api kan, macam mana nak tahu, nak ajar benda tu dekat tetamu-tetamu generasi anak-anak ni? Itu rasa macam burden pula kan? Macam burden pula. Macam burden, macam terpaksa kan? Betul. Itulah passion tu sangat penting kalau Passion nak lah memulakan bisnes ni. Okeylah, Cik Amin, terima kasih kerana sudi di temu ramah oleh kami pada hari ini.